Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini 28 Disember 2021. Hari ketiga saya disahkan positif COVID-19. Saya pulang daripada umrah pada 26 Haiwan 12. 72 jam sebelum berangkat pulang, saya sudah buat swab test, PCR test di Arab Saudi dan disahkan negatif, so boleh balik alhamdulillah. Kemudian malam tu saya berbalan di airport sebab tak sempat kerja connecting flight. So kita sampai 26 petang, 27 pagi tu flight ke Kota Baru. So sebab kita risau ada anak kecil, so kita punya family kecil tu ambil keputusan untuk untuk buat test sendirilah. Rapid test, the RTK saliva test. Semua orang dah buat, saya ni penakut sikit. Jadi semua orang dah buat dan alhamdulillah semua result negatif. Utamanya kita risau yang warga emas lah. Okay, dan then dia semua macam suruh saya buat jugalah. Okay, saya macam dah tak sedap hati lah. Nak tidur, macam setiap kali nak tidur tak dapat nak tidur. Macam tengok ingat kat test tu, mungkin dah ada rasa tu. So bila lepas buat test tu tengok ada double line. So it's positive. Alhamdulillah ala kulli hal, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So teruslah. So penting ya, supaya bila kita balik kita boleh kita tahu kita positif, so kita punya quarantine tu more strict lah. Maksudnya tak ada connection langsung dengan ahli keluarga. So first day biasalah penat, sejuk, rasa macam nak demam. Second day pun masih rasa macam tu dan start batuk-batuk. Hari ni dah tak rasa macam nak demam, cuma bila malam start rasa macam nak demam balik. Batuk-batuk, batuk suara dah start macam tak ada. Alhamdulillah. So just now baru je dapat mesej daripada KKM, disahkan positif dan minta pergi ke center lah, CSC terdekat untuk dapatkan rawatan. So insyaAllah esok saya akan pergi, dan kalau ikut jadual hari kelima iaitu hari Khamis, saya perlu buat swab test yang kedua. Tapi tak tahu apa prosedur kalau dah positif, perlu ketak. Itu saya akan update kemudian. So itu sahaja laporan saya untuk hari ketiga daripada balik umrah. Umrah mabrurah insyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, today I feel quite better. Rasa sihat sikit. Dan kedua tu macam demam, macam sakit badan, dan ada rashes. Tak tahu sama ada sebab perubahan cuaca, sebab sejuk sini panas dan apa-apa tu. Ataupun sebab ni, tapi saya tengok ada dalam rare symptom, dan saya akan kongsikan tentang symptom COVID-19 ni. Ada juga yang pasal rashes tu. Okay, symptoms ni yang saya google ya, kalau kita kena COVID. Kita jadi penat bila kita bangun sebab kita sangat susah nak tidur. Walaupun kita dah tutup lampu awal-awal, niat nak tidur awal. Test macam sakit dada tu macam susah. Yang berdebar tu dah okay. Kalau sebelum ni hari pertama kedua tu over 100, sebab kita dalam keadaan saya rasa berdebar. Macam nak tidur kena berdebar kan. Okay, so alhamdulillah lah padahal dia dah confirm dapat PCR test KLIA tu negatif confirm semalam. Dia kata tunggu bilik gerakan call, tapi sekarang tak ada siapa-siapa call lagi. So it's okay, kita pantau sendiri, kita jaga kita. So rehat je lah dan cuba plan apa yang kita boleh buat. So hari pertama di airport tu rehat, hari kedua pun rehat kat rumah, hari ketiga, empat saya start buat video. So saya rasa hari ni saya hari kelima. Sekejap, saya pun tak tahu dah hari apa sampai hari itu. Since Selasa dan Khamis, hari kelima quarantine. So alhamdulillah anak saya nak hantar nasi. Gulai ayam mongging, my favourite. Ayam plantain, saya tahu mongging tu apa. Special tak saya punya breakfast hari ni. Alhamdulillah. Kita nak kongsi sikit cerita drama lah. Drama sedihnya yang saya rasa kualiti kediri, cabarannya untuk diri kita tu, untuk mental kita lah, sebab kita duduk seorang-seorang dalam bilik selama berhari-hari. Alhamdulillah bilik ni ada tingkap, so kita boleh buka dan meventilate bilik tu dan tengok juga orang. Dan kadang-kadang suami saya akan bawa anak kecil saya keluar dan saya tengok mereka daripada luar. Cuma yang sekecil tu lah yang dramatik sikit lah, sebab dia dah after few days dia dah start faham. So dia dah pandai ketuk bilik dan panggil Mimi kat luar bilik, dan dia tak faham kenapa kita tak benarkan dia jumpa dengan mak dia yang dah berpisah.
So macam, dan itulah, kita mak ni kan, kalau melibatkan diri kita tu tak apa lagi, tapi kalau melibatkan anak tu macam macam tu lah, bersabarlah. Jadi alhamdulillah ada pegawai IO, katanya investigation officer, dapat kesihatan tumpat call. Lama jugalah untuk tanya dengan detail lah, bermula daripada perjalanan saya daripada sebelum pergi umrah sehinggalah bertolak ke umrah, pergi ke Madinah, Makkah, Jeddah, Kuala Lumpur dan balik ke Kota Baru. So alhamdulillah jugalah saya masih simpan semua dokumen-dokumen dan juga dokumenkan juga dalam video-video saya dalam YouTube. Cuma kebanyakan video saya ambil guna handphone mak saya. Jadi bila beliau negatif dan saya positif ni tak dapatlah buat lagi video tu. So nanti saya tengok apa lagi video-video gambar yang saya simpan dalam handphone saya, nanti saya convert semua dalam YouTube dan juga vlog ikut kategori, ikut hari atau ikut tempat yang saya pergi. Untuk kesihatan diri hari yang kelima ni, alhamdulillah dah feel better, dah tak lesu sangat, tak ke toilet sangat, tak berdebar sangat. Sebelum ni macam itulah, cuma tinggal suara pun dah dapat balik, alhamdulillah. Batuk pun dah kurang sikit, ada sakit dada sikit. Itu saya tanya pada IO tu bila doktor nak call, sebab saya nak make sure condition saya okey dan okey tak saya quarantine kena dekat rumah. Takut juga kan akan mati seorang-seorang pula kat bilik ni. So tapi saya dah beli oximeter dan saya tengok saya punya tahap oksigen BPM, beats per minute pun okey, alhamdulillah. So hopefully everything is manageable. Allah Karim. Alhamdulillah saya dah sampai ke tempat kuarantin. Tak dapat nak tunjuk mana tempat perempuan kan. So masih terkejut lagi. Masih terkejut lagi. So nanti saya akan update lepas ni, insya-Allah.